Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili ketua seksyen daripada seksyen kewangan, kerajaan dan kebajikan Pusat Haiwan Mahasiswa, ingin berkongsi sedikit berkaitan beberapa tajaan yang berada di kuis beserta kebajikan yang kita cover untuk semua pelajar kuis yang berdaftar kuis lah. So untuk yang pertama, saya senaraikan antara pelajar utama dari peringkat matrikulasi. Kita ada tajaan khas kuis yang ni ditaja sepenuhnya yuran pengajian, yuran asrama dan allowance sara diri, tapi tertakluk kepada PNG yang layak dapat lah, sehingga akhir pengajian dia. Untuk peringkat diploma dan ijazah sarjana muda, yang terkini kita ada Majlis Amanah Rakyat iaitu MARA. MARA ni dia ada buka, dia fokus dia, dia ada 9 kluster ataupun bidang utama yang dia bagi pinjaman MARA. Yang pertama daripada bidang kejuruteraan dan persekitaran. Yang kedua, pemasaran, pengurusan dan perniagaan. Yang ini saya nampak fokus kepada Fakulti Pengurusan dan Muamalah. Yang ketiga, reka bentuk kreatif. Yang keempat, teknologi maklumat dan sains komputer. Yang ini fokus kepada Fakulti Sains dan Teknologi Maklumat, FSTM. Yang kelima, seni bina profesional. Nombor enam, perkawinan dan kewangan. Yang ini fokus kepada Fakulti Pengurusan dan Muamalah. Yang ketujuh, sains perubatan. Kelapan, food security. Dan yang kesembilan, pengangkutan, reka bentuk kenderaan dan kejuruteraan. Yang ini mungkin pelajar baru boleh, kalau berminat, nanti kita akan buka, kita akan bawakan. Boleh mohon direct kepada PM lah. Sebab kalau directly mohon kepada MARA, memang MARA akan tolak. Sebab dia kena lalu seksyen tajaan. Okay, yang kedua, mostly pelajar di kuis, almost 80% daripada pelajar di kuis, dia memohon perbadanan tabung pendidikan tinggi nasional. Yang sebenarnya kita sebut PTPTN lah. Dan yang ketiga, Lembaga Zakat Selangor. Yang ini untuk pelajar asnaf. Yang keempat, Pusat Zakat Sabah. Khusus untuk pelajar daripada negeri Sabah. Kementerian Pendidikan Malaysia khusus untuk pelajar OKU. Tabung haji khusus untuk anak staf tabung haji sahaja. Terusnya daripada Permodalan Nasional Berhad, PNB. Jabatan Perkhidmatan Awam JPA Sabah khusus untuk pelajar Sabah juga. Dan seterusnya pinjaman pengajian tinggi Perak, SUK Perak. Dan seterusnya tabung kumpulan wang beasiswa negeri Selangor, pinjaman Selangorku, yang ini menggunakan pakai dana SUK. Dia ada dua pinjaman yang di-offer, iaitu yang pertama Peduli Siswa, pinjaman boleh ubah, dan yang kedua Beasiswa Sagu Mutasi khusus untuk anak-anak orang asli. Selain yang saya sebutkan tadi, pelajar ada juga keluarga dibuat bayaran untuk pengajian pelajar ni daripada KWSP iaitu akaun 2 pun dibenarkan. Cuma permohonan dia kena directly ke bahagian pengurusan akademik. Selain itu, peringkat diploma dan pengajian ijazah sarjana muda, ada juga pelajar mendapatkan pinjaman daripada Majlis Agama Islam Negeri daripada negeri masing-masing, yayasan negeri masing-masing sama ada Selangor ataupun Sabah, dan yayasan lain-lain iaitu Peneraju ataupun Saim Dabi. Yang ni saya sebutkan tu peringkat diploma dan SM. Dan seterusnya daripada pelajar diploma dan ijazah sarjana muda Tahfiz Al-Quran dan Al-Qiraat, dia ada bantuan ataupun yang ini bukan pinjaman, bantuan khusus untuk pelajar tahfiz yang disebut tabung pendidikan tahfiz Al-Quran dan Al-Qiraat dana daripada SUK. Yang ni dia ada syarat-syarat tertentu lah. Dia hanya buka untuk semester 1 sahaja. Nak mohon untuk tabung pendidikan tahfiz Al-Quran dan Al-Qiraat, so yang ni kita benarkan. Saya explain sikit berkaitan dengan untuk TKK, tajaan khas kuis khusus untuk pelajar matrikulasi. Untuk semester 1 pelajar matrik, so tiada PNG dia perlukan, dia automatically layak untuk dapat yuran pengajian dan yuran asrama. Allowance sara diri tak adalah sebab dia tak ada lagi PNG yang untuk melayakkan dia dapat allowance sara diri. Seterusnya untuk semester 2 dan 3, dia layak mendapat ketiga-tiga allowance yang sebutkan tadi tu, iaitu yuran pengajian, yuran asrama dan allowance sara diri, tertakluk kepada PNG yang dia layak. Kalau dia dapat 3.75, so semua yang sebutkan tadi, so dia akan layak dapat. Automatically dia akan dapat, tertakluk kepada PNG dia dapat lah. 3.75 ke 4, dia dapat layak semua. Anda kata dia dapat 2.99, semua tajaan yang saya sebutkan tadi dia akan ditarik lah, maksud dia tak layak. Seterusnya, kebanyakan pelajar dia membuat pinjaman PTPTN, Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional. So dalam tempoh COVID sekarang yang kita maklum, kebanyakan aplikasi menggunakan online. Begitu juga dengan PTPTN. Syarat PTPTN ni, apa yang perlu pelajar buat untuk apply PTPTN? Okay. First sekali, pelajar kena ada akaun Bank Islam.
memang wajib. Andai kata dia berumur di bawah 18 tahun, apa yang dia perlu buat? Sebab dia tak boleh buka akaun SSPN. So, dia boleh menggunakan IC mak ayah. Lepas tu dia punya dia as dia punya apa ya, daftar akaun tu mak ayah. Dia untuk pendeposit tu dia lah. Sebab dia bawah 18 tahun, dia tak layak buka SSPN. Tapi boleh guna pakai IC mak. Lepas tu dia kena buka akaun SSPN, dia sebutkan tadi. Dan kena dapat PIN daripada BSN. Okay, tiga yang saya sebutkan tadi, itu wajib untuk membolehkan dia mohon PTPTN. Akaun BN Islam, kena buka akaun SSPN. Dan yang ketiga, kena ada PIN daripada BSN. Semua yang sebutkan tadi, kalau untuk PIN BSN tu yang terkini tempoh COVID ni, PTPTN dah allow untuk beli secara online di website PTPTN. Dan PIN PIN BSN boleh beli online. Account SSPN pun dah boleh beli secara online di website PTPTN. Kalau minimum untuk buka account SSPN ni kena RM5 je. Okey. Yang terkini untuk ambilan kedua ni, ambilan pertama dia dah buka bermula 1 Jun sehingga 30 Jun. Itu yang pertama. So ambilan yang kedua dia akan buka bermula hari ni 1 Julai sehingga 30 Julai. So boleh mohon semua semua secara online, pelajar yang completekan semua, pihak PHM hanya menerima borang yang complete saja. Kalau ada pertanyaan yang tak faham, boleh direct ke kita punya section tajaan lah. Apa butiran yang perlu dilengkapkan di dalam website? Antaranya ialah butiran peribadi pemohon, butiran penjaga, butiran ibu bapa kandung, butiran pekerjaan ibu bapa sekiranya masih bekerja lah, butiran kelayakan pemohon mengikut dia punya keputusan kelayakan masuk program, iaitu sama ada SPM, matrik ke diploma ke, dan pemilihan kursus serta butiran penjamin. Apa yang berlaku yang terkini, kita dapat maklumat pelajar yang mohon PTPTN ni dia salah pilih kursus. So saya, apa yang saya nak tekankan sekarang, di mana pelajar perlu tengok betul-betul apa program yang dia nak tu. Offer letter dah dapat awal. So bila apply di website PTPTN tu, make sure kod yang pilih tu betul. Dan paling penting, kuis. Dan PTPTN ni sebenarnya dia bagi daripada 3 kategori utama. Yang pertama, kalau daripada keluarga penerima yang sebelum ni BSH, bantuan sara hidup. So pelajar layak berdapat dia punya pinjaman sebanyak 100%. Contoh, satu semester dia berjumlah RM4,500, BTPTN akan bayar semualah. Yang kedua, dia bayar sebanyak 75% sahaja daripada jumlah pengajian, yuran pengajian. Di mana kalau keluarga pelajar tidak melebihi RM8,000 pendapatan dia punya household, pendapatan bulanan dia, kalau dia punya pendapatan tidak melebihi RM8,000, so pelajar layak mendapat 75% sahaja daripada jumlah yuran pengajian mengikut semester. Dan kategori yang ketiga, pelajar dapat dia layak mendapat hanya 50% daripada yuran pengajian. Di mana bila mana pelajar pendapatan keluarga pelajar ni dia melebihi RM8,000. So itu tiga kategori utama yang melayakkan berapa yang yuran pengajian yang pelajar layak dapat lah daripada PTPTN. Dia akan bayar mengikut semester pengajian dan mengikut penyata yuran pengajian pelajar based on kelayakan yang awal dia dapat, sebab ada 100%, 75% ataupun 50%. Itu PTPTN. Dia punya calculation ni mudah aje. Jangan dapat below 2, dia takkan dapat bayaran apa-apa. So mana-mana pelajar yang masa belum buat permohonan, yang terkini dia dah buka bermula 1 Julai sehingga 30 Julai. So boleh directly mohon di website PTPTN yang sebutkan tadi. Okey, seterusnya dana yang disebutkan ini khusus untuk pelajar tahfiz, diploma dan ijazah sarjana muda tahfiz Al-Quran dan Al-Qiraat. Okey. Dana ini sepenuhnya dia daripada SUK. Okey, so bila SUK of course dia ada mana-mana penaja pun dia ada syarat lah. Dia khusus untuk anak-anak Selangor, tapi kalau portion untuk anak bukan Selangor pun adalah, cuma dia kecil sikit, 25% untuk bukan anak Selangor. Dibuka hanya untuk pelajar baru dan semester 1 sahaja. Dan tajaan ini dia hanya bagi untuk bayaran yuran pengajian.
Kalau untuk belajar tahfiz tadi, dia punya PNG, dia mesti dapat atas 2.99. Dana di bawah SOK juga dia bagi untuk program khas peduli siswa. So yang ni dana SOK untuk detail tu dia sama, dia akan bagi by semester. Kena apply directly ke website SOK. Kalau buka website dia tu, dia memang ada pop-up untuk pinjaman boleh ubah dalam negara. Program khas peduli siswa. Yang tu boleh directly layari dia punya website lah. Kalau penaja yang saya tak tekankan di sini, contoh daripada Sabah ataupun majlis daripada negeri masing-masing, yang tu kebanyakan pelajar dia akan dapatkan sendiri. Maksudnya dia pergi directly ke yayasan tersebut, dia apply direct ke dia punya counter ataupun dia call dululah. Sebab yang saya sebutkan selain tu, memang pelajar dia dapatkan directly dia yang saya sebutkan tadi tu. Okey, antara lain yang ingin saya tekankan dari segi tajaan ni, sebab apa yang antara situasi yang saya hadapi, pelajar semester pertama, mak ayah advise jangan ambil PTPTN. So dia tak ada sebarang tajaan untuk semester satu dan seterusnya. Apa jadi pada dia? Student kena faham, pelajar kena faham bila dia tak ada tajaan, yuran pengajian set semester beza-beza. Dan mungkin boleh jadi berbeza ikut dia punya range, dia punya inilah nyata yuran pengajian dia. Kalau dia tak ada penajaan, dia nak bayar nanti, dia tidak dibenarkan untuk sit for exam. Untuk menduduki peperiksaan, dia tidak dibenarkan sebab yuran pengajian tak bayar. Bila tak boleh bayar, so memang kita ada beberapa alternatif untuk bantu dia. Tapi apa yang saya nak tekankan sekarang ni, semua pelajar mesti ada penaja. Tak kisah berbentuk dia punya berbentuk bantuan ataupun pinjaman. Kalau anda kata parents tak bagi ambil PTPTN disebabkan dia ada pesan dekat situ, bila semasa satu daftar, saya sendiri advice, personally saya advice ambil dulu PTPTN. Along the way, dalam tempoh pengajian, kalau anda kata memang tak nak dengan PTPTN dan tempoh dah daftar tu, boleh dalam masa yang sama cari dulu, cari penaja yang lain. Contoh nak ambil MARA ataupun nak cari ambil zakat ataupun di yayasan negeri masing-masing, boleh. Sebab PTPTN ni, dia once kita dah daftar, complete sebulan dia punya tempoh permohonan, 14 hari after baru kita tahu dia punya result. Tapi basically, bila dia semester satu, dia tak ada isu lah untuk dapat tu. So, anda kata tak nak juga PTPTN, daftar dulu, baru mohon yang lain. Itu dari segi tajaan. Kebanyakan penaja, dia tidak membenarkan pelajar untuk mendapat dua tajaan dalam satu masa. Itu menyalahi dia punya syarat lah. Dia mesti dapat satu tajaan. Contoh, dia dah dapat PTPTN, dia dah dapat offer ni, lepas tu dia nak tukar kepada MARA. Boleh ke tidak? Okey. Boleh, tapi dengan syarat PTPTN ni, dia nak stop, dia kena pergi directly ke kaunter PTPTN. So, cakap saya nak berhentikan tajaan PTPTN supaya dia dah dapat MARA. So, nanti dia, PTPTN dia akan kirakan the whole yang dia dah bagi pinjaman tu ataupun belum, berapa yang kena bayar. Dengan syarat dia kena declare DPM, dia kena dah stopkan PTPTN lah. So dari segi tagging sponsor tu, kita hanya akan tagging MARA lah. Itu contoh lah. Dari segi contoh, ada juga penaja yang hanya dia bagi yuran pengajian. Sebab itu syarat dia. Kebanyakan penaja dia hanya bagi yuran pengajian. What happen kepada saya sebab saya tak ada allowance hari diri. Okay. Untuk allowance hari diri, kita membenarkan mendapat lebih daripada satu. Terpulang kepada pelajar untuk cari, sebab dia allowance hari diri, tak ada isu. Di pusat zakat kuis pun ada buka untuk allowance hari diri. In fact, PHEM sendiri pun ada. Kita sekarang pun buka, kita tutup sehingga 30 Julai melalui sistem e-tajaan. Pelajar dah boleh mohon, kita bagi allowance hari diri ikut dia punya kiraan hak kifayah, yang tu untuk duit poket dia. Dah kita dah buka bermula Jun hari tu, akan tamat sehingga 30 Julai 2020. Apply dekat situ, PHEM pun ada bagi allowance hari diri, pusat zakat kuis pun ada. So yang di luar kuis, kalau nak mohon, as long as dia ikut penaja lah, kalau dia bagi, macam MARA pun dia ada bagi. So kalau dia dapat 2-3, itu memang rezeki dia lah. Kalau selain daripada yuran pengajian, sehari diri kita allow. Maksudnya lebih daripada 2-3 dia dapat pun tak ada isu lah, terpulang pada penaja yang lain. Kadang kuis selalu sebab kita limit lah. Sebab kalau zakat kuis, dia ada hak kifayah. Kalau PHEM pun kita kiraan dia sama, kiraan based on hak kifayah. Tapi kalau dia melepasi 1,500, dia bawah PHEM lah. Kalau bawah 1,500, yang tu di pusat zakat kuis.
Okey, saya dari segi tajaan rasa saya dah cover semua. Saya terus kepada kebajikan pelajar. Secara umumnya, semua pelajar yang berdaftar di kuis dilindungi. Maksud dilindungi, kita kuis ada menyediakan tiga plan utama untuk dia punya plan kesihatan lah. Yang pertama, takaful hayat berkelompok pelajar. Yang kedua, takaful kemalangan diri berkelompok. Dan yang ketiga, takaful hospital dan pembedahan berkelompok. Ini yang memang skim yang kita sediakan untuk pelajar untuk cover dari kesihatan dia lah. Dan seterusnya, kuis juga ada menyediakan rawatan pesakit luar pelajar. Di mana pelajar kalau ada masalah kesihatan yang ringan tu tidak memerlukan admit ataupun hospitalisation, rawatan tersebut boleh didapatkan daripada dua panel kuis klinik panel yang kita dah pun lantik, iaitu Poliklinik Anur di Bandar Seri Putera ni dan juga Klinik Hasif juga di Bandar Seri Putera. Limit dia RM80 setahun lah. So setiap semester limit dia RM40. So dua semester mewakili setahun RM80. Itu dia punya total lah secara keseluruhan. Andai kata limit saya dah habis RM80, so apa yang perlu saya buat? Okey, kita ada juga alternatif pelajar boleh dapatkan directly rawatan di KK yang berdekatan di BSP ni, Klinik Kesihatan Bandar Seri Putera. Yang tu tak ada charge lah. Atau pelajar kena bayar RM1. Yang tu juga bayar RM1 kan. Okey. Kalau takaful hospital dan pembedahan berkelompok ni, kalau pelajar dia admit hospital. So mana-mana hospital, tak kisah di luar Kuala Lumpur ke apa, as long as dipanel kepada kita, tak ada isu lah. Sakit apa pun boleh inform dekat kita, kita akan request JR kepada panel lah.